Botol klasik, gaya tak lapuk. Pada zaman yang moden kini, macam anda boleh tengok mostly botol perfume yang ada dekat pasaran mempunyai elemen eksklusif, mewah dan juga elegan. Tapi untuk hari ini saya nak perkenalkan kepada anda satu jenis botol yang mempunyai unsur klasik. Sebab botol dia design sangat-sangat simple tapi mempunyai cap yang diperbuat daripada kayu. Botol perfume yang saya sebutkan tadi ialah botol perfume yang bersaiz 30ml. Macam yang anda boleh tengok, design dia sangat simple dan juga botolnya jenis clear. Yang mempunyai unsur klasik ialah dia punya cap yang diperbuat daripada kayu dan dia mempunyai dua warna yang berbeza iaitu warna hitam dan juga warna koko. Tapi anda jangan risau, walaupun botolnya mempunyai unsur klasik tapi harganya ialah harga mampu milik. Kalau anda order 10 botol, anda akan dapat dengan harga RM17 sahaja untuk satu botol. Tapi kalau anda buat pembelian secara retail, harga ialah RM28 untuk satu botol. Dan untuk pilihan wangiannya pula, anda jangan risau, dekat Encash kami menyediakan lebih daripada 800 pilihan wangian. Anda boleh saja pilih wangian yang kami sedia ada ataupun anda nak pilih wangian yang terbaru, kami ada masukkan lagi wangian terbaru sebanyak 28 pilihan wangian. Selain daripada harga borong, kami juga menyediakan pakej jenama anda sendiri dengan minimum order hanyalah 150 botol dan bermodalkan RM14 sahaja untuk satu botol. Apa yang anda akan dapat? Anda akan dapat free stiker dan juga free design anda sendiri. Dan untuk stiker kami, anda jangan risau. Stiker kami high quality, kalis air, kalis minyak dan juga kalis alkohol. Jadi kalau anda berminat untuk dapatkan botol perfume yang mempunyai elemen klasik ni, anda boleh saja walk in ke Encash Perfume atau anda boleh klik link bio saya atau mana-mana termesi yang ada dekat Encash. Kalau video ni lalu anda punya FYP, anda jangan lupa repost untuk bagi info kepada kenalan yang lain. Dan juga jangan lupa dengan tagline kami, ketahanan dan keharuman wangi anda, keutamaan kami, ingat tagline kami, ingat Encash Perfume. Bye bye.